Bila dah benar-benar totally Baitul Maqdis dikuasai oleh musuh, maka mereka akan mula mencari peluang untuk menjahanamkan Madinah. Bila Madinah dah dikepung, Madinah dah dihancurkan, pertempuran besar akan berlaku. Selepas pertempuran besar berlaku, akan berlaku penaklukan Konstantinopel yang keempat. Bila Konstantinopel dah ditaklukkan, Dajjal akan keluar. Sekarang kita lihat bila mereka betul-betul dah menguasai Baitul Maqdis Dalam agenda The Hidden Hand Baitul Maqdis ini akan dirajai oleh siapa di akhir zaman? Akan dirajai oleh siapa? Mereka tunggu siapa? Mesayah yang terakhir The false Mesayah Dajjal Kita bayangkan kalau mereka dah dapat Baitul Maqdis Dajjal akan duduk di sini Sekarang ni Dajjal akan keluar dari mana? Dajar akan keluar dari bumi Isfahan Dan di belakangnya ada 70,000 Yahudi yang memakai toya lisa Isfahan di mana? Iran Iran Baitul Maqdis Ini low dan ini track laluan dia Keluar daripada kawasan Isfahan Jalan dia nak pergi sini Jadi sebelum Dajar keluar Laluan-laluan ni harus dicantas lebih awal Nampak tak? Sebelah Iran, Iraq Beres dah ke? hancur kucak kacir dah sebelah tu Syam Syria hancur kucak kacir dah maksudnya laluan dan trek ni dah jelas tapi satu benda terhalang Arab Saudi di dalamnya ada Mekah dan Madinah jadi bila mereka dah benar-benar menguasai Baitul Maqdis tunggulah masa untuk Madinah akan tiba sebab sekarang di atas gunung bergaram Jabal Hamsi sudah ada apa? yang kita katakan sebagai istana Dajjal dia tak boleh masuk dia tak boleh masuk ke bumi Madinah tetapi juga Rasulullah menyebut bahawa satu masa ingat tak hadis tentang ketukkan kaki Dajjal tiga kali ini. bila Dajjal ketuk kaki dia akan keluarlah manusia-manusia yang dikatakan bersifat munaf, munafik walaupun daripada dalam bumi Madinah ketukan yang kedua akan keluar lagi lelaki-lelaki dan perempuan ketukan yang ketiga keluar lagi yang tinggal yang betul-betul beriman walaupun kita rasa sesih di situ selamat di situ tapi kalau yang kita tu ada permasalahan, kita juga akan terkeluar dan menjadi pengikut-pengikut dajjal jadi bila mereka dah menguasai Madinah otomatik laluan ini makin senang terus saja lalu ke Iraq lalu ke Syam lalu ke Arab Saudi terus ke Israel anda nampak tak benda ni? Jadi permainan yang dibawa ialah Wahabi vs Syiah Orang hak lawan Wahabi akan dituduh Syiah Orang yang lawan Syiah dituduh Wahabi Kita hak duduk tengah ni yang kena kan? Lawan hak ni, oh Syiah kena Lawan hak ni, kita kena Wahabi Ni je permainan Sebab tu bila mula-mula mereka umumkan penguasaan Baitul Makdi oleh Donald Trump ada ura-ura bahawa Dua negara Arab besar akan bertarung Akan berperang Iaitu Arab Saudi dengan Iran Apa tujuannya? Fahamlah Ikut law dan track tadi Jadi sekarang ni Di samping mereka nak cari Imamul Mahdi sebenarnya Antara salah satu agenda dia Mereka nak Melorongkan track dan laluan yang mudah Kepada raja terakhir mereka dan ingatlah apa yang disabdakan oleh Rasulullah tentang kisah Nabi Allah Ibrahim dan Ismail. Mungkin ini adalah dari kacamata kerohanian guru-guru yang bersifat kesufian. Bila mana kita melihat anak Nabi Ibrahim antara Ishak dengan Ismail, siapa yang kena sembelih? Ismail yang kena sembelih dan sembelihan Ismail itu keturunan dia adalah keturunan Arab sekarang. Dan kita lihat keturunan Mara yang sedang disembelih dan dibunuh dengan sewenang-wenangnya sekarang untuk menjayakan misi ini. Ini adalah clue yang cukup penting. Jadi Arab akan dimusnahkan, Arab akan dibinasakan, Arab akan dibonekakan, Arab akan dicaturkan. Dan Allah juga ada perkiraan dan perancangan sendiri. Maksudnya konsep akhir zaman kita tidak akan lengkap tanpa kita membicarakan tentang isu dajjal tak akan lengkap bila tak membicarakan tentang yakjuj makjuj tak akan lengkap tanpa membicarakan imam mahdi tak akan lengkap tanpa membicarakan turunnya nabi allah isa alaihi salam